sama klien yaitu Petronas. Dia menggariskan penggunaan alat komunikasi wahala sama ada walkie talkie ataupun handphone, termasuk penggunaan earphone adalah dilarang sama sekali. Yang kedua, berdasarkan undang-undang di Malaysia, sesiapa yang dapat menggunakan handphone atau walkie talkie boleh didenda sehingga boleh didenda sehingga RM300. Awak nak kena denda? Kita nak semua driver-driver kita didenda? Dia tak mahukan. Adakah awak suka didenda? Bayar denda? Adakah? Adakah kita suka driver kita didenda? Tidak. Sebab apa? Sebab dia melibatkan image company.